Tuan Sri, betul. Sila. Terima kasih kepada Yang Hormat Datuk Dr. Nick Mazian, Pasir Putih. Tuan Betul, soalan ini berkenaan dengan penyakit kusta ataupun leprosy. Kes baru kusta keseluruhan yang dilaporkan telah menunjukkan penurunan semenjak tahun 2013 dan jumlah kes baru kusta yang dilaporkan pada tahun 2013 ialah sebanyak 306 kes, 2014 308 kes, 2015 210 kes, 2016 206 kes dan 2007 sehingga 30 September 168 kes. Melalui statistik ini, jumlah kes baru kusta di kalangan warga negara Malaysia telah menunjukkan penurunan semenjak tahun 2013, iaitu 207 kes di kalangan warga Malaysia kepada 123 kes pada tahun 2016. Jumlah kes baru kusta di kalangan warga negara asing juga telah menunjukkan penurunan semenjak tahun 2013, iaitu 89 kes kepada 83 kes pada 2016. Dan pada tahun 2016, peratusan kes baru kusta adalah di kalangan warga negara Indonesia 68%, Nepal 14%, Filipina 14% dan Myanmar 4%. Tiada kes dilaporkan di kalangan warga India dan Bangladesh. Oleh itu, penyakit kusta pada masa sekarang adalah terkawal. Betul. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Datuk Sri Speaker. Soalan tambahan saya, kerana kusta sudah terkawal, nampak terkawal, soalan saya tentang penyakit berjangkit yang lain, khususnya penyakit berjangkit sexually transmitted disease, Bolehkah kita mendapat sedikit gambaran daripada Menteri perkembangan tentang apakah jenis-jenis penyakit sexually transmitted disease yang sedang membara atau meningkat sekarang di tanah air kita dan apakah usaha-usaha kerajaan untuk mengatasinya? Terima kasih. Tuan Betul, terima kasih di atas soalan itu. Saya tak ada statistik yang tepat, Tuan Betul, tapi dalam hal sexually transmitted disease macam HIV, HIV/AIDS ini memang dah ada menunjukkan kejayaan dalam usaha kita untuk nak menurunkan jumlah. Ya. 10 tahun yang lalu, kadar kes baru pada 10 tahun lalu 28 kes per 100,000 population. Sekarang dah turun kepada 10.5. Tuan-tuan, betul, 10.5 kes per 100,000 population. Lebih daripada target kita. Target kita 11, tapi kita dah turun kepada 10.5. Ini berkat pada usaha kita, putusan dan kita ada komiti khas untuk itu dan kerja kita berbagai-bagai cara lah, termasuk kita engagement dengan NGO-NGO sebagainya untuk kita bentras penyakit ini. NGO termasuklah mereka-mereka dalam kumpulan sex workers, kumpulan man-to-man, gay sex dan sebagainya. Dan macam-macam kita buat, betul-betul, termasuk kita bagi kondom pun bagi, betul-betul, supaya kondom bagi kepada mereka yang terlibat ini supaya mereka tidak merebakkan penyakit ini kepada orang lain. Memang berlaku. Jadi usaha ini kita teruskan sehingga sekarang. Betul. Yang berhormat